Hai guys, Assalamualaikum. Okey, kali ni saya nak kongsikan mengenai YouTube. So, saya ada dapat soalan. Dia tanya pasal thumbnail. So, dia tanya nombor satu tu macam mana nak setting thumbnail. So, saya akan tunjukkan cara untuk setting thumbnail. Okey, ini yang basic punya lah. So first kali buka korang punya browser ataupun pergi kepada korang punya YouTube studio. Okay. Okay, so saya akan pergi dekat video yang first saya ni. Okay. So dia ada dua cara. Satu, korang boleh setting thumbnail dekat komputer. Dan juga lagi satu, boleh setting dekat smartphone. Smartphone dia ada apps dia lah. Okay, so first saya akan tunjukkan dekat komputer ataupun laptop korang. Kalau tengok dekat sini, bahagian thumbnail ni. Okay. Thumbnail ni dia akan display tiga yang terbaik untuk kita punya thumbnail lah. So macam kalau tengok kat sini macam tak menarik kan, tak menarik perhatian. So dia ada bagi pilihan lagi satu iaitu custom thumbnail. So untuk custom thumbnail ni, okay, kalau tengok dekat sini custom thumbnail dia bagi kita pilihan untuk kita punya design lah. Okay, so untuk custom thumbnail ni dia mestilah 2 MB ataupun kurang. Dan juga untuk size dia 1280 darab dengan 720. Okay, so itu size untuk thumbnail lah kalau kita nak design sendiri. Dan lagi satu, korang kena alert pada custom thumbnail ni, dia kena mestilah follow community guidelines. Kalau baca dekat sini, violations may result in removal of the thumbnail and a strike on your account. So kena berhati-hati. Kalau tengok dekat sini, thumbnail ni dia cakap, so dekat sini dia ada bagi custom thumbnail best practice. Okay, so dia cakap dekat sini size dia, resolution dia kena 1280 darab dengan 720 macam yang saya cakap tadi. Kemudian format dia kena ada JPG, GIF ataupun PNG. Kemudian dia kena bawah 2 MB ataupun 2 MB. Kemudian dia punya ratio dia 16:9. Okay. So ini dia ada polisi. Korang kena baca dia punya community guideline. So pastikan korang punya thumbnail tu tak ada pasal nudity ataupun sexual provocative ataupun ada hate speech ataupun portray violence ataupun harmful or dangerous. Okay, so kena korang punya thumbnail kena follow dia punya polisi lah. Okay, so jangan buat, elakkan daripada clickbait. Okay, so ini memang sangat tak dibenarkan lah. Avoid benda ni. Sebab kalau korang langgar benda ni, dia akan effect korang punya channel. Okay, so saya akan proceed dengan cara untuk setting dia. Okay, tekan custom thumbnail ni. So korang boleh pilih lah korang punya thumbnail yang dah ada tu. Okay, yang ini saya punya cover dark mode ni. Okay, so dah pilih ni, tekan choose. So dia akan upload lah. Okay, dekat sini. Okay, dah muncul dah dekat sini, nampak ni. So tekan save. So dia akan berubah lah thumbnail kita. Dan seterusnya saya akan tunjukkan dekat telefon pula. Okay. Okay guys, ini saya nak tunjukkan dekat telefon pula, smartphone. So kalau untuk smartphone, cara untuk setting thumbnail tu, first korang kena ada YouTube Studio. So yang ini boleh download lah dekat apps Play Store. Okay, ataupun iOS pakai apa entah. Okay, so untuk setting dia, tekan dekat setting untuk thumbnail ya. Tekan buka YouTube Studio ni. Okay, kemudian tekan pada video yang kita nak tu. Kemudian kalau perasan dekat atas ni boleh edit lah gambar tulis, gambar pensel ni. Tekan edit. Okay, so korang boleh edit thumbnail lah di sini. Edit thumbnail ni korang boleh masukkan gambar yang korang nak lah. Dia ada tiga pilihan yang ni dan satu pilihan untuk kita custom thumbnail. Okay, boleh change. Okay, sebagai contoh lah, ini yang thumbnail yang memang saya dah design sendiri. Simple je.
Kalau korang reti design, design, korang hebat design, korang design lah cantik-cantik. So ini dah pilih thumbnail, tekan select. Kemudian tekan save. Okay. So itu cara untuk setting thumbnail dekat handset dan juga laptop lah. Okay. So saya rasa ini saja daripada saya. Kalau ada apa-apa soalan lagi mengenai apa-apa je lah. So saya akan cuba jawab. Okay, so ini saja daripada saya. Terima kasih. Bye.